mind-bending psychedelic drugs like LSD and magic mushrooms. So, hari tu aku tengah lepak tengok TV and ada keluar cerita pasal cendawan ketawa oleh popular dikenali sebagai magic mushrooms. Actually, ia dikategorikan sejenis dadah yang bahaya. And dah lama jugalah dalam scene ni sebenarnya. Siapa-siapa yang fan The Beatles ni, maybe korang tahulah what I'm talking about. Anyway, yang paling best tu, dadah yang dikatakan dangerous ini senang sebenarnya nak cari. Kalau korang pergi dekat certain parks or taman in Melbourne, senang gila nak dapat. Last-last, budak-budak bawah umur yang dapat layan kepala best for free. So, memandangkan report tu cakap senang nak cari, aku pun apa lagi, ambillah kesempatan untuk check it out. Kalau buat kat Malaysia ni, memang orang Melayu rasa kita orang gila siut. Basikal, basikal. Check this old guy out. He's picking mush. Dia pun tengah cari. He's looking for it. Dia mak-mak tengok masalah tu. So it's alright. Basically, kita orang dapat ambil petik some few mushrooms. Dan saya ingin berterima kasih kepada Mak Saleh ni yang sudi membawa kami around Dietz Falls Park. So, kalau korang datang Melbourne and nak cari mushroom, sila contact Mak Saleh ni lah sebab dia pandai, dia tarik cari mushrooms. So I tell that, anything you want to say to No. Stay safe, people. Dah? Tak pergi kayak dengan kawan-kawan ni kat sana? Tak best. Tak sejuk eh? Tak faham?